Alright guys, Muazzai di sini dan selamat datang to our indie horror game lagi sekali. Yeah, kita akan melayankan game bernama K9. Dan kali ini kita bermain sebagai budak yang mencari anjainya. Anjingnya yang telah dicolit oleh koperasi yang jahat. So aku tak pasti sangat koperasi apa dan tapi yang aku tahu diorang nak culit binatang-binatang tu, nak buat eksperimen untuk diorang punya kerja-kerja jahat diorang ke apa ke, aku tak pasti. So without any further ado, let's jump to the gameplay. Oh. Arr. Alright, so okay, so Tommy has been missing for 3 weeks. I received an anonymous call saying that he is in Umbrell Clinic. Alright, hold on Tommy, I'm coming for you. So inilah anjing kita, nama Tommy. Bukan tak ada kena dengan Tommy Romas. So alright, so dia bawa bola dia eh. Right, so move, we can run, we can pick up, we can throw, interact. Oh, okay. Alright. So game ni dia punya ambient dia tu, bunyian dia macam ala-ala ASMR sikit. So korang macam seronok kan kalau tidur kan bunyi-bunyi suara macam ni kan. Hello, I'm a graphic designer. My name is Kalitos. Umbrell Animal Clinic. Sorry, I've never heard about it. But I've seen some guys transporting a lot of dogs and cats in a back alley, okay. Seems pretty suspicious to me. Anyways, do you have any spare change? Aku tak ada, aku cuma ada bola saja dan aku ni budak kecil, aku tak bekerja. So, nice knowing you, graphic designer. So, okay, stamina bar dia kecil sangat. Indik gila stamina bar. Alright. This is not a good place for a boy like you. Are you looking for your dog? Lots of pets go missing lately around here. And I think that shady pet clinic is something to do with it. Be careful, boy. Okay, thanks for the advice. So, what's this? Lampu hijau-hijau. Menarik, tertarik. Tommy! Ah, ni dah. Let's go. Tommy! Alright. Tapi aku tak puas lagi explore eh. Mungkin aku boleh keluar balik ke? No, I cannot go out. No, bila tak sempat nak explore habis. So ini adalah veterina, anjing atau kucing atau binatang. So mencari aku punya canine, Anjang. Nama dia Anjang. Bahasa Melayu dia namanya Anjang. Nama Inggeris dia Tommy. Tak ada kena-mena. Bugs Bunny. Alright, Bugs Bunny, tunggu, I'm coming for ya. Bugs Bunny. Alright. Yo, tempat ni ada CCTV. Ini tempat koperasi ni. Ni koperasi gelap ni. Ada yang tak kena ni, mesti ada benda yang tak kena ni. Alright. So a shotgun. But I don't know how to use. Bongoknya. Pegang je lah, pegang. Lepas tu nampak dia punya trigger tu, tembak aje. Sayang tak dapat ambil. Wait, what? Dah darah siapa pula ni?
Eh. Darah siapa pula ni? Siapa pula datang bulan ni? Alright. Tommy. Come to papa. Tommy, is that you? I can't see anything. I got to find a way to turn on the light. So kita dah jumpa Tommy tapi gelap. Nah, kita akan cari macam anu flashlight ke apa. Apa ni? 18. How? Okay, locker key obtain. Okay, locker nombor 18. The freak. Alright. So kita ada komputer Windows 95 kat sini. PC data not available in demo. Oh ya, aku lupa nak cakap. Guys, game ni hanya demo saja. So please expect benda ni just for intro saja game dia. Fuse is missing. Dia belum lagi running full game. Dan developers dia pun aku tak tahu siapa. I still need to. Okay, mungkin kita dapatkan flashlight dekat locker nombor 18 tu. Dia tak ada nyatakan sini mana 118. Ini aja. Alright, let's go. Right. Aku spamming semua butang yang ada kat sini. Macam kita nak ambil. Jap. How? Alright. So game dia pun tak lagi fully, orang kata fully betul-betul fully, macam mana aku cakap fully apa Macam ada some bug je lah. Bugs dan glitch ke mungkin. Sebab aku dah tekan tadi aku dah spam tapi tak boleh juga angkat. And then tiba-tiba boleh angkat pula. So kita akan tukar fuse dia. Aku rasa Tommy dah jadi zombie dah ni. Alright. Nah, tengok tu. Alright. So the freak bro, ini bukan anjay, ini webu. What the freak? Ini bukan Tommy, ini Scooby Doo. Oh boy. Masak kita, masak. Tepik. Maybe I can use Tommy's ball. Alright. Hey. Tommy? Dia tak nampak. Dia tak nampak. Jom. So probably aku tak tahu nak ke mana. And dia pun tak perasan kita dah keluar. Apa benda ni? I should go back for Tommy's ball. It might be useful in the future. What? Kau tinggalkan bola tadi, kau tak angkat balik. Bengong. Tak mampui. Hilang.
Ami. Alright. Good doggy. Wow. Guys, kalau ada kamera tu aku tak tahulah aku nak cakap apa muka aku ni. Wait, what? What the frick? What? Tu je game dia. What the frick? Alright lah guys. So itulah game kita K9 demo version. So expectkan game dia akan keluar mungkin dalam masa terdekat ni atau apa, aku tak pasti. Dan ni bukan gambar, ini bukan gambar anjing, ni gambar serigala ni, tak silap aku ni. Okay, nevertheless guys. So harap korang dapat entertain. Please like, share and subscribe to this channel, Moezai Channel. Dan aku Moezai signing off. Kita akan jumpa lagi in the next video. Bye bye.